isyarat biasanya orang bergaduh jiran dengan jiran ini mula daripada perempuan. Katakan jiran ini 40 sebelah kanan, 40 sebelah kiri, 40 ke hadapan, 40 ke belakang untuk dijaga haknya mereka daripada. Hadis yang ke-22, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya nisa'al muslimat la tahqiranna jaratan li jaratiha walau firsana syatin. Wahai kaum wanita muslimat, janganlah kamu menganggap remeh terhadap tetanggamu, walaupun yakni memberikan sedekah kepadanya bahagian daripada anggota badan kambing, mau kaki kambing, yakni daripada kambing yang mungkin bagi orang itu tak ada nilainya. Jangan menganggap remeh untuk kita boleh memberikan kepada orang lain terhadap jirannya berbandingkan sifat tidak peduli kepada jiran atas keadaannya untuk kita jalin baik dengan saling memberi hadiah, menghadiahkan kepada jiran. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau bersabda, tidak akan masuk surga seorang jiran yang tidur di waktu malam dalam keadaan kenyang sementara jiran yang sebelah dalam keadaan lapar. Yani tidak mengambil berat tentang jiran. Mazala Jibril yusini fil jar hatta dhanantu annahu sayuwarrithuh. Jibril sentiasa mengingatkan aku tentang jiran sehingga aku menyangka jiran akan menjadi ahli waris. Yani kalau tak ada ahli waris, daripada nasabnya jiran boleh menjadi waris. Hampir saja aku menyangka begitu, kata Nabi, karena terlalu kerapnya Jibril mewasiatkan kepada Nabi tentang hak kejiranan. Dikatakan jiran ini 40 sebelah kanan, 40 sebelah kiri, 40 ke hadapan, 40 ke belakang untuk dijaga haknya mereka daripada hal-hal yang boleh meretakkan hubungan dengan jiran. Berbicara tentang hak kejiranan ini bukan hanya kita berbuat baik kepada jiran, tetapi sabar dengan kerenah jiran pun juga bahagian daripada hak kejiranan. Namun dalam hadis ini secara spesifik Nabi merujuk kepada kaum wanita. Wahai sekalian kaum muslimat, janganlah kamu menganggap remeh kepada jiran kamu dengan memberikan hadiah makanan. Kenapa secara khusus ditujukan kepada muslimat? Karena hadis ini merujuk kepada hadiah menghadiahkan pada makanan. Biasanya yang masak itu adalah perempuan bukan laki-laki. Maka dalam hal ini ditujukan secara khusus kepada perempuan. Yang kedua, isyarat biasanya orang bergaduh jiran dengan jiran ini mula daripada perempuan. Makanya diingatkan dalam hal ini, wahai kaum wanita, wahai muslimat, janganlah kamu menganggap remeh untuk memberikan hadiah kepada jiran. Selain daripada hadis yang awal saya bahas untuk sikap menilai kepada kebaikan dan juga kemaksiatan itu hendaklah dinilai dengan betul, hadis ini secara spesifik ditujukan kepada perempuan disebabkan oleh kerana setiap kali perempuan di rumah masak hendaklah mengambil kira untuk dapat diberikan kepada jirannya. Walaupun tak semestinya 40 rumah dibagi 40 kanan dan kiri, kalau tidak nanti jadi kenduri kalau bagi 50 kanan kiri 100 depan sana 200 rumah. Nah, perlu dewan itu kalau nak bagi, nak perlu potong kambing berapa itu kalau 200 orang kan. Ya, jiran yang terdekat jangan sampai dibagi bau saja. Khususnya durian sekarang dah musim kan.